Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk UMNO selamanya dalam gelap. Hairi Ceras, bekas ketua pemuda UMNO, Hairi Jamaluddin menyifatkan UMNO adalah tempat paling gelap dan parti itu tidak mungkin pulih daripada keadaannya buat masa sekarang. Bekas ahli parlimen Rembau itu berkata, parti yang pernah disertainya lebih 20 tahun lalu juga disifatkan berada dalam kegelapan selama-lamanya. Saya tak tahu mengenainya, iaitu peluang cerah jika menunggu memasuki semula UMNO atau menyertai Perikatan Nasional, tetapi saya rasa UMNO sudah tergelincir daripada perjuangan asal. Saya tak pasti UMNO dapat pulih daripada keadaan ini. Sudah pasti, parti itu dekat di hati kerana saya bersamanya lebih daripada 20 tahun. Tetapi saya percaya parti itu berada dalam kegelapan selama-lamanya, katanya. Beliau berkata demikian ketika hadir program Future Leaders Empowerment Series di UCSI University di sini hari ini. Hairi turut berkongsi pengalaman memasuki universiti di United Kingdom pada era 1990-an dan bersama dalam program bual bicara itu, Ketua Pengarah Youth Beyond Boundaries, Kingsley Chi. Pada Januari lalu, Hairi yang juga sebelum ini Timbalan Ketua UMNO Bahagian Rembau dipecat keahliannya daripada UMNO. Keputusan itu dibuat pada mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi UMNO yang dipenguruskan Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Dalam pada itu, ditanya mengenai namanya disebut-sebut bakal bertanding di salah satu kerusi Dewan Undangan Negeri di Selangor, Hairi hanya menjawab perkara itu sudah dijawab sebelum ini. Saya sudah bercakap mengenainya sebelum ini, katanya. Media sebelum ini melaporkan bekas Menteri Kesihatan itu dilaporkan tidak akan menubuhkan parti baharu atau menyertai Bersatu buat sementara waktu dan juga tidak akan bertanding dalam pilihan raya negeri di 6 negeri. Hairi bagaimanapun dilaporkan akan memberikan sokongan kepada Perikatan Nasional termasuk membantu pakatan politik itu berkempen dalam pilihan raya 6 negeri yang bakal diadakan. Sementara itu, Hairi hanya mengatakan beliau akan melihat terlebih dahulu ketika ditanya mengenai kemungkinannya bersara daripada dunia politik. Tunggu dan lihat, katanya ringkas.